Hai, hari ni aku nak share tentang cara penggunaan sebab ada orang tanya. Saya pasang-pasang tak jadi-jadi. Benda ni rosak ke? Ni rosak ke? Okey. Saya pun sebelum ni tak tahu . Rupanya ada tips dia yang kita tak nampak. Kecil je dia punya ni. Dia punya benda yang ditunjukkan. Benda yang feature apa? Benda indicator tentang cara nak pasang. Okey. Pertama, okey. Kita olah macam biasa. Okey, lepas tu yang bahagian kritikalnya ialah bahagian ini. Ini kan kita pasang dia ada dua. Ini dua line. Ini tiga line. Ada tiga line. So, function dia beza. Dia tak boleh suka-suka masuk je. So, kalau nak masukkan, nak pilih mana satu dia punya connector ni, tengok dia punya. Pertama, dia ada lambang macam ni. Ini maksudnya kepada telefon lah. Yang kedua, satu lagi dia punya lambang ialah dia tunjuk gambar telefon juga. Dia tunjuk gambar telefon. So yang ni tiga line kepada telefon. Yang ni dua line kepada mic. Okey. Satu lagi yang saya perasan ialah mic yang kecil ni kan, mic kampus ni. Dia punya connector dia dua line. Maknanya dia kena sambung kepada ini. Dia kena sambung kepada ini. Dia tak boleh direct kepada ini dan kepada telefon. Tak boleh. Memang tak bunyi. So dah faham? Okey. Saya tunjuk secara ringkas lah. Ini sambung ini. Lepas tu yang ni. Yang ni daripada sini ini kepada ini and then sambung kepada telefon. Blur pula dah. Okey. Ataupun satu lagi. Ini power. Mic ni pada mic ni kepada telefon. Ni pada telefon ni. Ni kepada mic. Okey, selamat mencuba.